Hai, Assalamualaikum Nita Khalifah. Apa khabar semua? Okey, hari ni teacher Nadia nak buat aktiviti straw ajaib. Anak-anak teacher kat rumah tu tahu tak macam mana straw ajaib tu? Straw ajaib ialah kita akan masukkan straw ke dalam lubang. Tak kisahlah kita buat lubang dekat botol ke, dekat kotak ke, mana-mana pun boleh kan? Okey, kepada anak-anak teacher, aktiviti ni bagus tau. Sebab apa? Pertama, ia boleh merasang jari-jemari anak-anak teacher dan boleh melatih anak-anak teacher memegang objek dengan betul dan kuat, kan? Serta anak-anak teacher boleh mengenal warna. Kita akan menggunakan straw warna-warni. Jadi anak-anak teacher bolehlah mengenal warna. Okey, kepada anak-anak teacher kat rumah, kalau nak tahu macam mana aktiviti tu, okey, jom kita tengok sama-sama. Macam mana? Senang ke senang? Alhamdulillah senang kan? Anak-anak teacher boleh buat menggunakan botol atau kotak. Okey, itu saja dari teacher. Selamat mencuba. Bye.